Pistol, pistol boleh. Talina dah nak sampai. Dekat mana? Dekat belakang. Dekat.
Double. Sekejap lah. Okay. Ini dia. Okay. Ah, semua dah masuk lah. Patutlah belur. Jangan apa lagi slow. Jangan lari ni. Ha? Jangan tiba. Benerap pula kan? Semua tak nampak nanti. Awak tak boleh menyorok dalam base sendiri. Okey, nak menyorok, nak defend base ni kena depan base. Jangan menyorok belakang. Menyorok belakang tak boleh. Kena semua kena base. Guys. Ini mana?